Peguam Mahmud Abdul Jumaat yang mewakili ibu bapa Zain Ryan Abdul Matin menarik diri sebagai peguam mereka bermula hari ini. Dalam kenyataan beliau hari ini, keputusan itu terpaksa dibuat kerana mahu memberi tumpuan kepada beberapa kes lain yang sedang dikendalikannya. Berikutan itu, beliau yang juga peguam daripada firma guaman Tetuan Emir Mahmud dan Co. memutuskan untuk menarik diri dari mewakili ibu bapa Zain Ryan yang kini sedang direman 7 hari bermula Sabtu lalu. Sebelum ini, Mahmud dilantik keluarga ibu bapa Zain Ryan selepas pasangan berusia 28 tahun itu ditahan polis pada Jumaat lalu. Beliau turut hadir semasa prosiding permohonan reman ke atas suami isteri itu di Mahkamah Petaling Jaya pada Sabtu lalu sebelum Majistret Ainal Muhammad Kamal membenarkan reman 7 hari sehingga 7 Jun ini. Terdahulu, Ketua Polis Selangor, Datuk Hussein Omar Khan dilaporkan berkata, ibu bapa kanak-kanak terbabit di reman untuk siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan.